Bagi ceramah katanya wajib qada solat yang tertinggal 10 tahun lepas. Mohon pencerahan. Kadang-kadang orang tu mari, dia bawa. yang berlebihan pula setengah kata lagi tak qada sampai habis, semayang sunat apa pun tak boleh buat. Kita main tengok hang tak semayang tarawih ah. Aku qada banyak lagi depa tu kalau semayang tarawih berdosa pula. Ah. Oh, sakan. mohon nasihat tentang tanggapan pihak aswaja benda apa aswaja ni jika solat belakang masjid alwi tidak sah ini golongan pengkapir ni payah kita panggil mai dia lari ada seorang ustaz X apa ustaz X macam Malcolm X lah. Bagi ceramah katanya wajib qada solat yang tertinggal 10 tahun lepas. Mohon pencerahan. Saya dah jawab dulu kan. Tinggal siapa yang tinggal solat fardu. Wajib qada ataupun tidak. Majoriti para ulama jumhur berpendapat wajib qada dengan termasuklah mazhab Syafi'i, Hambali, Hanafi. Maka berpendapat wajib qadha. Ini pendapat mereka. Di kalangan para ulama ada yang berpendapat tidak wajib qadha. Seperti mana pendapat ni dipertahankan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Tidak wajib qadha. Atas alasan kata Karena khadha ni dia mesti dia ada dia satu syariat macam qadar puasa ada dalil qadar semayang ni dalil dia tak, tak ada melainkan orang kias andai sebut bukan secara jelas yang Nabi suruh orang semayang tu kerana dia tertidur orang ni bukan tertidur dia memang sengaja tinggal jadi jawapan pada orang yang sengaja tinggal ni dia kena taubat kerana kalau dia semayang sepuluh ribu kali pun tak sama dah dengan dia semayang zuhur waktu dia tu. Kerana inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawkuta. Kerana semayang tu ialah di atas orang mu'minin ialah ketetapan yang telah mengikut waktunya. Ini pendapat dia. Pendapat dia. Berbeza dengan pendapat jumhur. Kalau orang mari masuk Islam, orang-orang baru bertobat, orang masuk Islam tak timbul masalah, orang bertobat. Kita suruh dia semayang pardu. Ha, kalau dia kata ihtiyat eh, dia nak semayang qadar dia boleh semayang qadar ha, dia boleh semayang qadar tetapi kalau dia tak semayang kerana dia bertaubat dengan Allah dengan sebenar taubat tu utama orang masuk umur 70 tahun baru taubat umpama jadi dia qadar kalau dia mau qadar dan kalau dia mengikut pendapat Syekhul Islam juga adalah satu pendapat yang mempunyai alasan-alasan dan hujah-hujah yang tersendiri di dalam hal ini, dalam hal ini, jadi benda ni khilaf di kalangan para ulama. Walaupun ada benda macam saya sebut musik haram di segi empat empat mazhab. Tapi orang dengar tu tak ikut mazhab kan? Macam ada juga benda yang berbeza orang berbeza dengan mazhab. Bukanlah kata mesti berbeza mazhab. Walaupun secara umumnya yang terbaik ialah ataupun secara umumnya kalau kita tak tahu dalil tak study apa bersama dengan jumhur lebih baik kerana biasanya jumhur bila ramai hujah-hujah mereka lebih lebih kukuh ha? lebih kukuh dalam hal itu namun hal ini ialah khilaf dalam hal ini kadang-kadang ha? orang tu mari ha? dia bawa yang berlebihan pula sengah kata lagi tak kodoh sampai habis semayang sunat apa pun tak boleh buat kita main tengok hantar semayang terawih lah. aku khodoh banyak lagi daripada aku semayang terawih berdosa pula oh, sakan bolehkah celup tangan ke dalam cebok untuk beruduk sedang air paip dan air kolah dah apa maksudnya ha? dia kalau dia celup tangan dalam cebok cebok tu tak mengubah waktu sifat air dia boleh buruk lah soal ayam paip dan ayam kolah ada tu tak apalah dia nak ambil yang tu pun boleh dia nak ambil yang ni pun boleh bukan kerana ada yang sana sini tak boleh ambil ha? Imam masjid kata kanak-kanak memutuskan sah orang dewasa. Inilah pendapat yang tak kukuh. Sedangkan banyak alasan halnya. Hadis yang mana Nabi suruh pisahkan sah kanak-kanak daripada orang tua. Ialah hadis yang daif yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dalam hal ini. Jika Nabi ada hadis yang menyuruh orang yang lebih tahu duduk di belakang sah daripada riwayat Muslim itu untuk menggantikan imam. Betul. Ha, namun kalau budak-budak dah ada saf yang pertama, dia mai dulu. Kita orang tua mai kemudian. Kita duduk belakang lah kita tak leh ambil dia. Ni budak-budak duduk belakang, aku duduk depan. Itu gangster kampung dusun. Ha, orang dah masuk masraf yang kita pula pi ambil tempat budak-budak tu mai awal. Ha, ini tidak hormat hak orang. Orang mai dulu kita dah mai kemudian. Ha? Kononnya budak-budak terputus saf. Apa maksud terputus saf? Dia kata kerana budak-budak tak bersunat lagi. Ah ha? ini pun kita kena tahu. Orang pada zaman Nabi masuk-masuk Islam, sebahagian mereka ah ha? ada yang terus salat kan. Kemudian walaupun orang kata orang Arab ni dah bersunat, itu juga satu perbahasan yang mempunyai fihi eh, nazar. Tetapi yang pentingnya ialah kenapa kena takut tak bersunat tu ada najis? Najis di mana? Najis di bawah kulit tu. Kalau najis di bawah kulit dia nak kira, kulit pakcik pun nak kena kira juga. Ah ha? Pak cik bawah kulit ada apa? Ha? Benda yang kita tak nampak zahir, mana tahu budak-budak sat lagi dia kata dia pi buang air kecil dia tak basuh ke, lah. yang kita tak tahu tak boleh hukum nanti. Bawah kulit kalau nak kira kulit pak cik pun macam macam lah bawah tu ada. Ini semua kaul yang tidak kukuh yang akhirnya budak-budak lari daripada masjid. Setengah tu buat pula sah kanak-kanak, pisah dua baris dua orang tua-tua. Ha? Ini tak betul. Adakah ada hadis kena berdehem tiga kali sebelum buat air kecil? Tidak ada hadis dalam hal ini. Ha? Ada kaul para pukaha ha? sebut dalam hal ini, tapi dari segi hadis tidak ada. Ha? Kerana sebahagian orang dia was-was. Ha? Dia was-was. Ha? Dia, was-was. Sehingga dalam, dalam musnah Ahmad disebut bahawasanya, Ha, di, dia renjiskan air di kain dia supaya nak mengelakkan was-was ha, wah wah ni dia memang otak kita air ni ayam apa tau air renci apa tadi ha, jadi kita was-was was-was ha, tu daripada syaitan dia kata fatwa berkaitan selawat syifa tidak mengambil kira pandangan ulama muktabar. Boleh Datuk jelaskan siapa kau ulama muktabar kena? Dia yang kata ulama muktabar, dia tanya kita siapa yang ulama muktabar kena. Dialah kata kita tak kata ada ulama muktabar. Semua ni terjawab dah takrib sunni dan syi'i hadis berbekam. Hadis berbekam ni pun kita dah jawab. Kita dah hadis berbekam lah ni, ni orang dok buat. Banyak kali lah saya buat ni. Orang dok apa? Dok buat perubatan sunnah ni. Bukalah lah pusat bekam rata-rata. Tapi tak apalah. Berbekam tu sendiri boleh dan bagus. Wallahu taala alam. Tapi Nabi ni dia berbekam bila dia sakit. Dia ada sudak, dia ada sakit. Maka dia berbekam dalam hadis Bukhari. Tak pasal-pasal kita pergi bekam buat apa? Jom pergi berbekam sunnah. Pasal apa bekam? Saja bekam Nabi tak pernah bekam saja-saja. Ada pasal baru dia berbekam. Jadi kena ada sebab. Pandangan bahawa solat Aisyah tamat di pertengahan malam ialah ini adalah pendapat dalam mazhab Imam Ahmad dan disokong oleh beberapa ulama hadis. Dalam mazhab Syafi'i dia, dia menyatakan bila masuk waktu yang berikutnya baru tamat ha? waktu yang sebelum. Mengkhilaf dalam hal ini. Panjangnya karangan ni. Tanya pendek-pendek dah. Apa hukum doa dipanjangkan umur? Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanjangkan umur ni maksud dipanjangkan umur dalam keberkatan Ha? Hakikatnya umur manusia ni Ajal ni Allah Ta'ala tetapkan Cuma kita ni Ulama bincang Ajal ni Semua orang mesti mati Tapi Allah tak suruh lah kita Kok mana pun kita mati ya Nak pakai baju safety buat apa kan kan kita naik kapal terbang dia kata pakai ajak pakai baju keselamatan kita kata pakai buat apa Kalau nak mati, mati ya. Nak kita Pakai tali pinggang keledar, Kok mana nak mati, mati ya. Kita kata jangan langgak lampu merah Eh kalau nak mati, dia mati juga Ini tak boleh ha? Allah subhanahu wa ta'ala larang Wala taqtulu anfusakum Inna Allah haka nabikum rahimah Jangan kamu bunuh diri kamu Allah sayang kepada kamu ha? So uh, Maksudnya ialah kita doakan supaya Allah Ta'ala memanjangkan umur di dalam keberkatan. Tapi Nabi SAW ajak. Nak panjangkan umur salah satunya dengan kita menghubungkan selatul rahim. Buat baik ha, pada orang. Ada sebahagian orang umur dia pendek Tapi di dunia. Tapi nama dia panjang disebut. Lianna zikruka ba'da mautika umruka thani Kerana sebutanmu Kata syauqi drif Kata sebutan Nama engkau sepah kau tak mati tu Sepah kau mati ialah umur engkau yang kedua hmm? Ada orang yang mana Umur dia pendek lah Kita baca sampai hari ni Ibn Hajar al-Sakala ni Dia panjang sebut umur dia Tapi kita Hari ni sampai hari ni orang duk sebut dia ada orang, mati-mati hmm, orang tak sebut lah. Ha? Kalau mati tak sebut pun okey juga. Tapi kalau mati orang nak sebut jahat lagi ha? ha? Omar bin Abdul Aziz, merintah dua tahun lebih sikit. Eh? Sampai hari ini orang nak sebut, Khalifah Omar bin Abdul Aziz. Khalifah yang adil. Ada orang merintah lama orang tak sebut. Ha? Dan orang siapa pada Oh ni kebunguman Kuliah khas untuk wanita akan diadakan pada setiap hari Rabu Minggu kedua dan keempat Di, di samping kuliah hari selasa yang sedia ada Setiap Setiap hari Rabu Minggu kedua dan keempat Kuliah akan diadakan pada ni mulai 8 hari bulan ni lepas solat Isya, ah eh, Asar. Lepas solat Asar, anjuran Jabatan Mufti kan masjid. Ni Ustazah Faizah ni bagi. Okay. tuan orang wanita datanglah. Orang lelaki boleh mai? Bolehkah anak uh, buat haji pada pak dia yang yang masih hidup. Uh, dia ulama khilaf faham hal ni yang pertama sekiranya uh, bapak dia itu tidak ada harapan lagi untuk buat haji. Tak ada harapan, dia macam keadaan dia macam orang yang mati juga. Maka dia boleh buat di atas hadis haji an nafsik wa an shubrama. Haji untuk dirimu dan untuk bapakmu shubrama. Nabi benarkan seorang tu dia haji untuk syubramah Nabi kata siapa syubramah bapak dia Nabi kata haji untuk kau dan haji untuk bapakmu syubramah wa sallallahu alaihi wa alamin